Dani Burir. Saya tidak kata tujuh. Aku. Papa baru kira? Jasa panda 2-3 days. Tada bani. Alang ni lawar betul. Alang ni mesti lawu pa. Propose man perih itu kapu da. Ini madam ella. Kian madam anda awal ini. Nama isud Sanjivan Nijera. Harus seta patah ya u. Ini urusan pura kita tu. Nama suruh jaga deh urusan tanpa le. Ni nana ini salah lagat jatji. Enak kerpe. Yan kerpuna bela urin. Yan polia. Ii polia tu. Ii baca. Let's go. Enkorea gaku. Papiga. Lekar, amiran redek kerat redek sensitif kujang.